You guna tapuk nombor 2 dulu. Close ni close. Open ni. Ni open. Basic haircut. Tak ada banyak apa, awalnya biasa. Dia buat banyak kali tak apa. Gitu. Mari jangan tinggi sangat. Ni jangan pergi masuk gitu gak sekata. Ni ambil kita seluk koh tu bi. Dia C. Dia C dah. C. C. Tu kita seluk. Tu bi. Ambil waktu B, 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 ambil waktu B. Nombor 1. Lah ni guna tapuk nombor close ni. Ni open. Open ni dah. Nombor 1 ni. Relax ah. Keceh bodoh-bodoh gitu ya. Bahasa dia. Keceh relax gitu ya. Keceh biasa. Ya keceh ni lebih kurang leceh ya. Leceh pemain kalau pele pula. Kata apa kan? Kata apa lo? Kata apa lo? Gau. Kita kata apa lo pula dah. Jangan kita. Lepas tu kak. Yo apa kau lah? Apa? Ada awak lebih-lebih cokin-cokin. Yo apa kau lah? Siap dah tu. Dia buat sebelah-sebelah dah. Belakang tu boleh kat sini, ulih kat sini. 2 open. Jangan tinggi sangat, sedar-sedar. Koh. Dia tunjuk koh. Tu. Tu kena atas. Tu dia. Tu nombor 1 pula. 1. Layan. Tengok, relax tu. Basic haircut. Baca apa kau? Basic haircut. Ya apa kau sikit awak lebih-lebih ni. Tengok lebih-lebih tu. Sisi ni pula. Ulangi. Tapuk nombor 2 dulu. Tapuk besar dulu tu dia. Tu dia. Tu dia. Dia buat gerak flash Ni ya. Tu dia. Dia buat gerak flash. Arah dia tu melengkung dah. Jangan pergi petok gini. Pergi petok gini nanya dia melengkung. Tapuk nombor 1. Dah. Nombor 1 ni jangan tinggi. Bawah ya. Maknanya kita rata ke selalu. Nombor 1 ke nombor 2 lah ni. Apa kau? Beres sahabat. Sapu-sapu lah sikit. Kita andai. You guna endis.
Ni kada sikit. Tangan rauk bakata. Perut bakata gini nayo. Sikit-sikit. Ada. Ni jaga-jaga ni kening ni. Kening ni jaga-jaga okey. Ada. Atas ni kita ke bahagian depan dulu. Tanya customer nak gerak setara mana dah. Finish. Kita bakar pomade. Nak kita bala. Pomade kita kena bakar juga. PKP pun nak kemak tak tahu.